kita. So di sini saya rasa malam ini saya memang akan kongsikan sedikit tentang kita punya ERP lah. Oke, sebelum saya bermulaan, sama juga kita pun sudah nampak sekarang Malaysia COVID-19 saya rasa tak jatuh. Dia turun naik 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 lepas dia turun sikit, naik turun sikit, betul tak? Kira-kira dalam 20,000 orang. Oke, 20,000 satu hari. So di sini saya menggalakkan semua orang betul-betul nak ikutkan SOP lah. Kenapa? Karena punya COVID-19 sudah berubah jadi Delta, tapi dia sangat spesial. Dia akan di udara. Kalau sekarang mask, kalau kita simpan 2 lapisan, mungkin kita pun bila-bila pun kena. Sekarang saya banyak kawan. Dia bercakap dengan saya pun tak fikir keluar sekejap pergi ATM, adakah bagikan tampau barang makan, dia pun kena juga. So sekarang betul-betul saya dengar bukan hanya orang tak ikut SOP, orang pun ikut SOP tapi dia pun kena juga. So di sini saya harap kita betul-betul berhati-hati, pakai mask, cuci tangan, balik rumah memang terus mandi, itu saya rasa yang sangat penting. Yang kedua, kita perlukan apa-apa, kita misikan vaksin, betul tak? Itu saya rasa yang sangat-sangat penting. Dan ketika kita misi nak tampakkan kita punya immune system. So saya rasa itu yang malam ini saya untuk nasihat lah. Oke, sebelum itu saya akan buka saya punya slide. Saya akan kongsikan dalam 15 menit. Ini berita yang cukup bagus, cukup memang hebatlah. Oke, sekarang kita pun sudah tahu COVID-19 jadi apa? Faktor risiko semasa, betul tak? Kita pun betul-betul nampak karena COVID jadikan ekonomi jatuh, adakah kita cakap ekonomi yang tak baik. Kita pun sudah tahu dalam COVID ini pun sudah berapa lama sudah? 1,5 tahun sudah, betul tak? Dari MCO 1, 2, 3, sekarang kita nampak COVID punya orang semakin banyak, tapi ekonomi buka juga. Itu sudah dibuktikan apa? Sudah dibuktikan banyak orang sudah tak boleh survive. Ekonomi sudah jadikan betul-betul kan masalah. So kalau tak baik, mungkin adakan negara akan jadikan bankrupt kalau dia punya ekonomi tak baik. Oke, so kita cakap ekonomi negara yang bankrupt mungkin kita tak faham. Kita boleh simple tepuk ialah syarikat ditutup, adakah syarikat bankrupt, betul tak? Kita bayangkan kalau satu syarikat dia dijalankan buat bisnes, tapi kita pun nampak kalau tak boleh survive sudah, apa akan berlaku? Memang kita nampak company the first akan memotongkan gaji pekerja. So sekarang saya sudah nampak banyak saya punya kawan, dia pun bagi saya tahu dulu income, tapi sekarang sudah dipotongkan 30%. Saya rasa kalau potong 30% masih okey. Yang paling takut kalau company tak boleh survive, apa barang berlaku? Dia akan tutupkan syarikat itu, betul tak? So sekarang kita pun sudah nampak semakin banyak orang tak ada pekerja, semakin kedai sekarang pun nampak sudah ditutup, betul tak? So ini kita sudah nampak. Okey, yang oleh itu, apakah orang yang perasaan? Pertama, orang memang banyak perasaan di dalam tekanan, itu saya rasa memang nampak. Okey, kedua ialah takut. Ada orang lagi banyak apa? Dia sangat-sangat negatif. Dia tiap hari dia pun tak tahu nak buat apa. Dan banyak bad news dia dengar, dia jadi banyak kan negatif lah. So di sekarang di Malaysia kita pun sudah nampak bendera putih yang sudah banyak, betul tak? So dia cakap tak boleh survive, minta tolong, tak ada duit makan. Mesti kita banyak orang sudah ditolong. Dan apalagi kita nampak banyak orang bunuhkan diri. Okey, so di 2020 1 tahun bunuh diri punya kiraan dekat dalam 300. Tapi tahun ini 2021 pembunuhan itu orang 6 bulan sudah dekat 260 orang sudah. So ini sudah buktikan betul-betul sekarang banyak orang tak tahu nak apa, sebenarnya
tidak tahu bagaimana nak untuk survive. So malam ini saya nak bagi semua orang nampak di kita sini kita akan bagi apa? Marikan kita sama-sama bekerja sama, berikanlah sumber cahaya ke bangsa mangsa yang terlibat dalam wabak ini. Kita akan nampak. Okey, kita akan bagi apa? Pertama kita bagi survive. Sekarang banyak orang betul-betul nak cari makan, nak cari kerja, di sini kita boleh bagi. Itu ialah hidup. Kita survive first. Okey? Dan kedua ialah apa? Saya pun ada kawan, ada cousin, mereka profesional. Income sangat-sangat tinggi, 10,000 lebih, ada 20,000 lebih. Tapi apa akan berlaku? Syarikat firekan dia, adakan syarikat tutup. So dia sangat-sangat kecewa. Sudah kerja dalam syarikat 20 tahun sudah. So di sini saya rasa, Elken kita bisa sini boleh bagi apa? Kita bagikan harapan. Dan bukan harapan, kita boleh bagi apa? Kita boleh bagikan sihat. Sekarang kita betul-betul nak pentingkan sihat, nak tampakkan kita punya immune system, betul tak? Dan keempat ialah apa? Kita pun boleh bagi masa depan. So ini ialah sumber cahaya di sini kita boleh bagikan nampaklah. So di sini Elken sebenarnya satu pekerjaan yang sangat-sangat cantik. Kalau di Chinese kita call Elken is an icon. Kita panggil dua pekerjaan ada bermasuklah sambinan kasih sayang. Kita ada satu beloved, kita ada satu pihak untuk boleh tolong banyak orang. Dan kedua apa? Kita boleh bina kejayaan kesihatan. Ini kita pun bolehkan bagi. So ini adalah syarikat kita. Okey, di sini kita selalu pun cakap view you and view other. So sini kita pun boleh nampak kita cakap jayakan Anda, jayakan bangsa. Apa akan bermasuk? Bermasukkan kita boleh Anda baik, saya baik, semua orang baik. Ini adalah kita punya bermasuklah. Dan kenapa kita pilih Elken? Ini yang sangat-sangat penting. Karena Elken ialah satu syarikat sangat gugur. Sudah 26 tahun sudah. Yang paling penting dia boleh percaya karena dia sudah sangat-sangat gugur. Dan kedua ialah apa? Dia ada produk yang berkualiti. Sudah ada berapa produk kita sini? 200 lebih. Ketika kita ada plan pemasaran yang paling adil, paling yang cantik. Yang keempat kita ada sistem pendidikan. Kelima budaya. Yang paling penting keenam ialah satu peluang yang sangat-sangat lengkap. Okey, di Malang di sini saya rasa yang paling penting saya nak berkongsi ke apa? Apakah itu peluang kejayaan ERP? ERP bermasukkan extra reward program. So ini ialah Malang Hukihung untuk nak berkongsikan. Ini kan call ERP lah. Dia extra di sini. Kita pun baru bermula dari 1 August ini akan dijalankan. Okey. So di sini saya rasa ada enam langkah, ada kita call 6 ciri-ciri utama yang sangat-sangat penting. Pertama, sekarang kalau orang baru yang masukkan kita punya bidang ini bisnes, apakah dia ambil dulu? Dia boleh survive pendapatan sekurang-kurang dalam 1 bulan, dia boleh ambil dalam 3,000 sampaikan 5,000. Ini yang saya rasa boleh tolong kita pun boleh tolongkan banyak orang. Dia nak survive, nak cari income, side income, ataupun dia nak cari income yang lebihan. Dan yang kedua ialah apa? Untuk melestarikan impian yang tinggi. Pendapatan 3 bulan pertama mesti dicapai setiap bulan dulu. Dia mesti 3 bulan buat. Lepas bulan yang keempat, dia rangkaian sudah dibinakan keluar. Dan yang ketiga ialah apa? Kita hanya buat satu barang, buat duplikasi. Apakah duplikasi? Kita cakap, bisnes ini kita memang bermula dari siapa dulu? Sendiri jadikan sampel, betul tak? Kita jadi sampel, lepas kita akan binakan sampel. Okey, langkah yang keempat, kalau sudah sampai bulan keempat, 3 bulan itu malam sudah dicapai, kita ada line sistem. Itu pendidikan. Kita akan ajar kamu bagaimana boleh mencapaikan malamat yang lagi tinggi. Dan kelima, kita pun akan ajar bagaimana gunakan masa 2/8. Sekarang kita semua sudah tahu dunia apa barang yang paling adil kepada semua manusia. Itu panggil masa, betul tak? Orang henseng, tak henseng, orang kacau tak kacau. Tapi semua orang 24 jam. Kaya tak kaya semua sama, betul tak?
So, sampai satu takap, orang tak berjaya karena dia tak pandai masa punya arrangement. So, yang keenam, kita selalu cakap, susah dahulu, senang kemudian. Dan kita mesti bertekad berapa bulan? Sekurang-kurang 6 bulan, you mesti tengok result yang sudah boleh keluar sudah. Okey? Langkah yang pertama, tapi Kihung, malam ini saya rasa yang sangat penting, kiraan ini jauh tak payah bagi kira, tapi saya simple bagi kamu nampak. Okey ya? Kita mesti kalau nak buat bisnes ini, pertama kita mesti nak melabur, kita call package pass. Apakah bermasukkan package pass? Dia bernilai harga 1,800. Kita melaburkan. Okey, BB talang kita bagi 150 BB. Tapi you masuk bayar 1,800, 5 bulan tak bayar maintain. Kita sudah bagi you 5 bulan. Okey? Dan lepas 5 bulan, you sudah melabur 1,800. Pemasukan you sudah ada berapa point? 0.3. Okey? So 0.3 pemasukan kita cakap sekurang-kurang buat 3 point. Buat 3 point, pemasukan 3 hari cross 1. 3 hari cross 1. 1 bulan berapa? 10 orang, betul tak? So bulan pertama kita cakap bawa 10 orang masuk. Semua orang melabur 1,800, semua orang ada 0.3 point. 10 orang sudah berapa point? 3 point. So income di sini kita sudah dikira berapa? 4,723. Bulan pertama punya income. Ini yang saya rasa sangat-sangat penting. Sebelum saya cakap ini 1,800, banyak orang mungkin belum ada perasaan. Kita nampak sekarang penting kita cakap kalau di luar jual satu kereta Mybi berharga mungkin 50, 60 ribu, betul tak? 50, 60 ribu. Kita boleh untung berapa? 300 sampai 500. Kalau nak jual kereta yang lagi mahal, untung lagi banyak loh. Mercedes BM. Harga berapa? Bernilai 300 sampai 500 ribu. Kamu untung berapa? 3.000 sampai 5.000 saja. So nampak, kita punya jualan satu ting. Hanya 1,800 times 10 baru 18.000. Kita sudah boleh untung berapa? 5.000 tekat 5.000. How many percent? 25%. So ini adalah satu marketing yang sangat-sangat bagus. You pun tak bayar buat sale yang banyak, boleh ambil yang banyak. Ini adalah pertama Q nak highlight. Okey, berterusan bulan yang kedua yang kita nak buat apa? Kita masih nak cari 10 orang masuk. Kenapa kita nak cari 10 orang masuk? Kita network belum besar. Okey, bulan yang kedua. Dan bulan kedua kalau you bawa 10 orang masuk lagi, income sudah akan naik sampai 6,700 lebih. Okey, bulan yang ketiga, kita berterusan membawa 10 orang masuk lagi. Bulan yang ketiga. Okey. So, income kita akan nampak 7,879. Okey, ingat kenapa kita nak cari 30 orang? Sebenarnya ada sebab. Kita kiraan 10 orang sekurang-kurang ada 2 key person nak buat. Okey. Bulan pertama sudah ada 2 key person. Bulan yang kedua 2 key person. Bulan yang ketiga 2 key person. Semua key person sudah berapa? 6 orang. So, network Anda sendiri dicarikan ada 30 orang. So, 6 orang itu key person, kita ambil 80 masa, 80% masa untuk bersama dengan mereka. 20% masa bagi siapa? Consumer. 24 orang itu servis yang makan saja. Nampak? Bulan yang ketiga saja, you cari 30 orang, kuantifikasi, network sudah jadi berapa orang? 130. Okey. Bulan yang keempat, kita perlu cari orang tak? Tak payah. Kita nak buat service and follow up. So income akan berterus lompat kepada 10,000. Income sudah jadi apa? Passive income. Dan bulan yang berterusan, yang kelima ada 12,000. 6, 37,000. Okey, bulan yang ketujuh saja, income sudah tambah apa? 100,000. Bulan yang ke-8, income sudah berapa? Kita sudah ada nampak income 300,000 sudah. Okey. Kita Q nak buat summary. Okey ya, summary. So bulan yang pertama income berapa? 4,000 lebih, bulan yang kedua 6,000 lebih, bulan ke-7 7,000 lebih, sampai bulan keempat sudah 10,000. Bulan yang berterusan, bulan 5 12,000, bulan 6 37,000. Bulan 7 sudah berapa? 100,000. Okey. Di sini memang calculation sudah cakap habis. Banyak orang memang cakap, Kiun betul tak? Itu kiraan.
kiraan. Kalau dapat, kalau malang kamu tengah kiung cakap lah, semua orang ambil calculator, standby ya. Nanti saya panggil semua orang kiraan. You akan percaya, oke? Dan saya bagi kamu nampak kenapa ini barang akan berlaku. Dia betul-betul akan berlaku. Kita nampak dulu. Kalau ingat, bergantung satu orang, bergantung sendiri satu orang lah. Nak buat sale yang besar tak mungkin. Oke, kita karena kita pinjam kuasa, betul tak? Kekuatan leverage adalah tim. Kita nak membinakan tim. Sebenarnya kita bayang dulu, apakah bisnes yang paling senang bina tim? Kita call MN yang paling senang bina tim. Lain tidak, betul. Ini yang paling kita senang. Dan kedua apa? Kita nampak. Kedua kita call pinjam kuasa. Tengok, kalau itu barang yang besar, berat, apa kita buat? Kita pinjam kuasa satu kayu, satu batu di tengah, kita boleh tolak dia akan dijalankan. So ini bagi apa? Pinjam kuasa. Kita pinjam kuasa mentor, kita pinjam kuasa mentor punya rangkaian, kita boleh pinjam kuasa Elkon Global, kita boleh pinjam kuasa ADVD sudah yang bersedia. So ini ya saya rasa sangat-sangat penting. Oke, di sini kita, kalau Kium buat satu contoh, kita akan mesti nak fahamkan apakah pemasukan melipat ganda, double up. Kita cakap, kita cari 10 orang, 10 orang cari berapa orang? 10 orang. Jadi 100, betul tak? Level yang kedua. Kalau 100 orang cari 10 orang, saya jadi berapa? 1000 orang. 1000 orang cari 10 orang, berapa orang? Sudah ada 10.000 orang. Bayang. Ini ialah kok network, kita bergantung dengan network. Oke, kita nampak 10 orang. Satu orang hanya beli 400 saja. Ringgit Malaysia, sebulan. You punya network sudah ada berapa sales tahu tak? 4 juta. Bayang, kalau kita kantongkan seorang seorang buat sales sampai 4 juta, senang tak? Tak senang. Karena kita panggil network. Tapi kita memang ambil bukan 3%, kita akan lagi banyak. Sini hanya buat contoh saja. Kalau you 4 juta, you ambil 3% sale, you income sudah jadikan 100.000. So ini akan berlaku. So ini Q nak buat contoh lah. Oke, di sini yang paling penting. Sekarang semua orang boleh bersedia ambil calculator dulu. Kalau boleh ambil calculator, sudah bersedia, di bawah tekan 2, boleh tak? Bagi Q nampak dulu. Oke ya, saya minum air sekejap. Oke, terima kasih. Semua orang sudah bersedia. Mesti ambil calculator, ini sangat penting. Lepas kira, you akan sendiri percaya. Kita selalu cakap, tidak ada barang senang, tidak ada barang susah, betul tak? Kita berbaloi tak berbaloi bab satu barang. So di sini Q akan kira kita punya 1 jam punya bernilai. Berapa bernilai itu saya rasa sangat penting lah. Oke, so di sini saya buat contoh. Oke, contoh ialah makan gaji sama dengan di Elkon Global Business ini. Oke, saya rasa saya buat contoh. Kalau buat makan gaji lah, satu manager dia di satu syarikat memang standard yang sangat-sangat tinggi. Dia punya income saya bagi dia 1 bulan. Oke, berapa? 1 bulan akan kita nampak. Oke ya, 20.000. Saya tanya banyak saya punya prospek, ada saya punya kawan, ada tahun lain. Saya nampak tanya mereka, kalau income 20.000 makan gaji sampai bila kamu boleh mencapai ya? Banyak orang jawab dengan saya macam itu. 20.000 sampai penjen tak pun tak mungkin lah Kihong. Ini 20.000 sangat tinggi tahu tak? So kalau dalam satu syarikat dia punya income boleh ambil 20.000. Saya buat contoh 20.000 Kalau 20.000, oke, 1 bulan dia kerja berapa hari? 20 hari. Kenapa 20 hari? Karena dia tolakkan hari Sabtu, Ahad, holiday. Malaysia panggil holiday, betul tak? So dia hanya diperlukan bekerja dalam 1 bulan 20 hari. Oke, 20 hari, satu hari dia kerja berapa jam? 8 jam, betul tak? Kalau 8 jam, tarat 20 hari berapa jam? Dia sudah pakai. Ada orang kasih jawapan? Saya cuba tengok dulu. Kalau ada orang, oke, betul.
Oke, 1 bulan dia sudah pakai jam 160. Oke, dan kita akan membahagikan income 20.000. Kalau membahagikan income 20.000, bermaksudkan dia 1 jam income berapa? Saya tengok ada orang jawab saya ada. Nah, ini mesti tak pakai calculator. Nanti semua orang akan semangat dikiraan. Betul. Oke, 1 jam dia punya income akan jadi berapa? 125. Betul, 125. Oke, kalau bagi orang yang biasa makan gaji 125 tinggi tak? Sangat tinggi. Banyak orang 1 hari pun income tak sampai 125. Bayangkan. Oke, kalau ini manager, dia sudah dibuang kerja, adakan dia hilang kerja, dia susah tak? Betul tak? Banyak orang komitmen semakin tinggi, income tinggi, semakin komitmen tinggi. Betul tak? So, saya buat contoh. Manager 1 jam income hanya bernilai 125. Oke ya? Oke, di sini saya nak buat contoh. Kalau you di Elkan Global, bisa kita ini, EKG, berbaloi tak? Kita nampak dulu. Oke, buat semua barang memang berbaloi tak berbaloi. Oke, Kyun cakap, 1 bulan pendapatan 50.000 mau tak? Tadi Kyun sudah cakap, 6 bulan rajin, lepas you punya income pulang ke DJU ambil 100.000. Tapi saya tak mau cakap 100.000. Oke, saya dipotongkan separuh, jadikan 50.000 saja. Betul tak? Oke ya, 50.000 boleh ambil berapa lama? Karena di bisnis kita sini memang boleh selama-lama. Kyun pun tak mau cakap sampai selama-lama. Oke, income memang naik. Saya cakap sampai 20 tahun saja. Kalau 20 tahun, income kita kumpul di tahun tak berapa tak? Oke, 12 juta. Oke, tengok 1 bulan 50.000, tarat 12 bulan, 1 tahun bermasuk ibu income 600.000. 600.000 tarat 10 tahun 6 juta. 20 tahun 12 juta. Oke. Tapi di sini ada satu kita sudah nampak. Kalau kita nak cepat berjaya, memang kita tak ada holiday, Mother Day lah, Father Day lah, Raya. Tidak ada. Dia mesti betul sang rajin. Dia memang 1 bulan kerja tangan 30 hari. So, 1 jam, 1 hari berapa jam pakai? 10 jam dia pakai. Pemasukan 1 bulan berapa jam dia pakai? Dia 300, betul tak? 300, 6 bulan berapa jam dia pakai? Hanya pakai 1.800. Membahagikan 12 juta, pemasukan dia 1 jam, bernilai berapa tak? Berbaloi tak? 6.666. Tapi memang ada orang cakap, 5 bulan mungkin tak mungkin sikit lah, susah. Oke, kita bagi dia 1 tahun boleh tak? 1 tahun, pemasukan 1 hari buat 5 jam. Ibunya 1 jam pun bernilai berapa? 3.333. Dan ada orang cakap 1 tahun mungkin tak mungkin lah. Okey lah, 2 tahun boleh tak? Kalau 2 tahun, 1 hari you pakai 2 sampai 3 jam saja. Income 2 tahun lepas, you income 50.000, bermasukkan 1 jam bernilai berapa? 1.600. Berbaloi tak? Kalau berbaloi, boleh di bawah kasih cat yang 3, boleh tak? Bagi Kyun nampak. Okey, kenapa saya tak tengok? Okey, saya tengok ada orang. Okey, thank you. Ada banyak orang sudah feedback. Okey, Kyun sudah yang dikongsi yang sudah sampai akhir sudah. Yang paling penting saya rasa, okey, apa kan bisnes orang cari sekarang? Paling penting kalau setapak semua orang mau cari satu handphone, sudah boleh buat bisnes. Kita tak sama bisnes itu buat online jual barang, tidak. Kita buat network. Kita buat Zoom, video call, adakan WhatsApp, semua boleh. Satu handphone saja. Duduk rumah, betul-betul. Call saja. Dulu kita cakap, you nak berjaya jangan duduk rumah. You mesti keluar. Sekarang kita cakap, duduk rumah, pakai handphone. Pakai handphone bukan tengok Facebook. Pakai handphone bukan tengok gosip. Betul-betul bisnes. Ini yang pertama. Dan kedua yang apa? Kita tak bayar modal yang besar. Bayangkan kalau you buat traditional business 50.000 1 bulan, bayangkan berapa uang Anda akan melabur. Saya rasa sekurang-kurang 5 juta, ada 10 juta baru dapat income itu, betul tak? Kita tak bayar 1.800. Nanti Kak Cara akan
berkongsi dengan kita apa itu sprint. Nanti Carol pun akan kongsikan kenapa dia datang buat bisnes ini. Dia ialah satu businessman. Oke, logistik you pun tak payah fikir, pun tak payah jemput kaki tangan orang gaji, semua itu tak bayar. Nampak tak? Ini saya rasa sangat-sangat dahsyat lah. So malam ini saya punya perkongsian. Sampai sini saya bagi masa balik kepada kita punya MC. Terima kasih kepada semua orang